Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Khairul. Episod ini, saya ingin berkongsi bagaimana mengesan telefon Android anda melalui internet. Mula-mula, pastikan anda aktifkan location. Kemudian sentuh Google Settings, tarik ke bawah untuk sentuh security. Pastikan remotely locate this device dan allow remote lock, lock and erase diaktifkan. Type Android Device Manager untuk menyambung telefon anda dengan komputer, kemudian skrin Android Device Manager akan dipaparkan. Sila tekan simbol lokasi untuk mengesan kedudukan telefon anda. Jika ia dikesan, anda akan melihat telefon anda di peta. Di sini anda boleh untuk erase kandungan telefon, mengunci telefon atau ringkan telefon anda jika hilang atau tersalah letak. Pada telefon anda, ia akan memberitahu kedudukan GPS ke Android Device Manager jika anda meminta untuk dikesan. Sekarang, saya demo macam ia berfungsi. Sekarang anda sudah menjumpai telefon anda yang tersalah letak. Sekian, terima kasih untuk episod kali ini. Jangan lupa untuk like Facebook serta subscribe YouTube kami untuk solusi bisnes anda dengan teknologi aplikasi kami.